Saya akan jawab soalan-soalan tuan-tuan. Nabi SAW, kita akan dapati dalam hadis, kadang-kadang dia jawab soalan ni tak sama. Ini kita sebut. Orang akan datang, Nabi tanya, ya Rasulullah, ayyul a'malil afdal? Ayyul islami afdal? Islam apa yang lebih baik? Nabi jawab macam lain pula. Nabi biasanya menjawab soalan berdasarkan kepada orang yang tanya, keperluan orang tu. Sebab itu bila orang kata, ya Rasulullah, usini ya Rasulullah, pesan padaku. Nabi kata, la taghdab, jangan duk marah. Yang orang lain main, Nabi pesan benda lain. Sebab Nabi tahu, yang ni kaki baking ni, kaki marah ni, kaki nak angin, Nabi pesan. Dia duk tanya pun, Nabi duk pesan yang tu. Dan ada sahabat lain datang, Nabi pesan benda yang lain. Ha, berdasarkan kepada keperluan insan. Tetapi dalam senarai ini, Nabi kata yang terbaik ialah solat pada waktunya. Kemudian adalah buat baik kepada kedua ibu bapa, kemudian jihad pada sabilillah. Insya-Allah kita akan hurai bila tuan-tuan mai sekali lagi dengan ada kitab. Ha?